yang kita suruh simpan tadi, berapa banyak ada? Adalah dalam 500. 500? 500 tak cukup. Nak buat apa dengan duit tu? Beli skuter. Ha? Nak buat apa skuter? Kalau ada skuter kan senang, boleh bawa awak pergi jalan-jalan. Malam pesta, muda-mudi, bertemasya dan menari. Selamat pagi. Hari ni letua kita nak buat video lagi larian ke Mersing. Kita ke Mersing. So sama kita Abang Mike dengan ADB baru ya. Baru keluar kedai. Abang Zon, Abang Pai. Okay. Saya tak ada. You the first person ma. Oh, shame man. Pulang balik. Don't worry Mike, you will be the first. Okay, Amazon. Kita sekarang tunggu siapa ni? Kita dah nak gerak lah. Sebab Jim dengan siapa ni dia tunggu dekat bukit. Dia terus gila first location kita. Okay, kita bergerak sekarang. So sekarang kita menuju ke Kuala Pilah. Sekarang kita berhenti minum di Kuala Pilah. So kita minum dengan Zon dengan Mai. Kejap Mai, sini mati. Okey Mai. You makan apa pagi ni? Roti telur lah. Roti telur. Roti telur. Roti telur dua lah. Nescafe. Teh. Kopi O. Berapa ringgit, Mat? RM9.50. Dengar tu. RM9.50 je. Jom. Datang Kuala Pilah. Makan murah. Okey. Abang Zon. Abang Zon makan apa? Nasi lemak. Nasi lemak. Nasi lemak ayam. Nasi lemak ayam. Harga. Lepas tu teh tarik. Harga. Itu saya tak tahu sebab Abang Pai yang bayar. Sempat yang tanya. Sampai Abang Pai terbuang air besar terus. Makan banyak. Kan? Dia punya sedap kan? Dia punya sedap pun. Rugi tak ambil banyak. Rutin terus cari bilik air tu. Cari bilik air tu. Air betul bayar Abang Mata. Okey, sekarang Abang Mai. So far. ADB. Okey lah. Okey lah. Bawa pelan-pelan enjoy the ride. Okey. Kita tengok motor Abang Mai. Motor baru ni, motor baru keluar kedai. Itu dia. Yang tak ingat, kita nak pergi Mersing sempena pilihan raya.
一个人喝醉，好想找个人来陪。我们在你又在的误会。I will love just to share， 是个悲，是追悲。我不要再为谁掉眼泪。Okey. Hari Jumaat ramai. Okey, sekarang kita dah sampai mana? Kedai favorite Abang Fai, Udang Galah Mak Nga. Yo ke? So nampak penuh. Tak apa, kita try tengok. Okey, mai. Wah, you so fast ah. Wah. Fast ah. Inilah. Oh yo. I makan asap, you know. Yes, sir. Ya. Yeah. That's why I potong you lah, pasal I tak mau makan asap. Boleh potong lagi. Tengok lah. Saya suka je. Ha. Tengok pasal. Itu udang ke berapa, Zal? Udang ketiga? Ketiga. Ha, kejap lagi dia garu-garu lah tu. Ha. Mai, you makan apa? Ayam. Ayam dengan udang. Ayam sama udang. Sorry, Nyok. Dah habis makan baru teringat. Sudah habis makan baru ingat mau tanya you makan apa. Ini rasa syok dia. Ha. Punya apa? Syok. Dia cakap dah habis makan pun ingat. Habis makan pun. Pernah interview. Lupa. Video pun lupa. Hmm. Punya lapar. Lapar tu. Aku dah ngejar hujan dia tadi kan. Cepatlah. Nasib baik ya. Sekarang sudah tukar ke? Dulu. Kan tak boleh. Tak boleh. Dah tekan habis dah. Dulu dia tunjuk dia ingat dia pun hilang. Once upon a time. Jangan tak sempat nak hilang ah. Tekanlah sampai habis. Macam tu je. Ndau. Nampak tu bendera barisan, bendera pakatan, bendera merah ni apa pula lah.
So kita sekarang berada di Johor, sempena pilihan raya negeri. Oh, Perikatan Nasional. Balik mengundi lah. Ikut kiri. Sikit dia. Itu dia. Endau Mersing. Saiki aku wis mulya uripku, kue teko meneh ngomong isih tresno. Kue pekat amarga bojomu melarat, jidur paling neng aku sepurane aku mau. Mersing.
Kita sampai tadi dalam pukul 4 lebih sebelum asar. So kebanyakan hotel penuh musim pilihan raya ni. Jadi kita ambil yang nampak menarik sesuai dengan West Kuta ni. Ini rumah ala-ala kolonial ni. Terbaik. So kita berehat dulu di sini malam ni sebelum meneruskan perjalanan ke Desaru besok pagi. Sekarang kita makan malam . Makan malam yang sederhana saja. Kita berada di Mesing di tepi jalan roundabout lepas pada jeti jembatan. So mari kita tengok apa kita makan hari ni. Zon makan apa Zon? Ini namanya soto nasi. Soto nasi dengan kuah dia power, sedap, mantap. Arut pula sambal kicap tu memang berkicap. Memang berkicap, Mai. Burger daging. Burger mersing. Burger mersing. Burger daging mersing. Burger mising. Burger mising. Burger mising. Jim, makan apa? Soto bihun campur mi. Bihun mi. Ada mi campur-campur. Abang Pai? Mi hon sop. Okey. Mi hon sop ada nasi impit. So. Saya punya. Ni dia punya lah. Mat. Ni pak cik punya telur sambal dengan cumi-cumi. Okey. Saya punya belum nampak. So kita makan dulu. Mi hon sop satu Mi hon sop tambah lagi. Tadi dah order. Di belakang sana pantai . Menuju ke Pulau Tioman. Ada beberapa pulau. Dan kita terjumpa sebuah ADV color grey, kelabu made in Johor. Nampak tu JUT bukan JDT . So kita tinjau tengok apa yang ada. Sahabat-sahabat kita sedang menikmati sarapan pagi. Morning, Mike. Ayam goreng. Early morning dia sudah ayam goreng Nampak? Itu dia owner ADV tu. Sedang menebar rotinya. Mana? Ni. Ini yang banjir. Itu dia. Roti tampal lah sampai. Roti tampal banjir. Ini? Sama? Ini tak banjir juga. Banjir juga. Banjir. Itu aku punya. Boleh lah banjir. Itu tak banjir. Semua nak banjir. Boleh. Banjir. Curah je lah. Taruh itu kuat. Dia nak banjir dek. Bagi dia banjir dek. Banjir kan dia. Bagi dia banjir. Abang Zon. Abang Dragon. Ni kan. Makan tulang. Pagi. Macam jin. Pagi-pagi kita dah makan tulang. Sebab apa semalam dah makan daging. Ini kena makan tulang. So pagi kena makan tulang lah. Daging dah habis. Ni mesti duit dah banyak habis. Kita tahu, dah habislah kita. So, dapat apa yang istimewa kita ada kat sini? Nasi lemak dengan sup kambing. Roti telur banjir. Roti telur banjir. Nasi baik tak ditampalkan dengan apa ayam mai tu. Okeylah, aku layan korang, aku yang lapar. Nanti kita sambung. Bergerak ke Desaru. Mana Zon? Desaru kita. Abang Zon beli apa tu? Tengah ikan bang. Nak beli ikan? Ni kat mana ni? Tengok ikan mata besar ada, caru ada. Ni dia Kuala Muara Sungai Sedili ni. Sungai Sedili? Kau datang jauh-jauh kat sini kau nak beli ikan? Tengok fresh bang. Fresh. Kan dia berlendir-lendir lagi sikit. Isang dia pun merah lagi. Yang tu merah dalam plastik? Tu belum tengok dah merah.
Belum tengok dah ni. Tu dah siap bungkus ikan ke apa tu? Dia dah ada orang beli pasal ni, ikan dia. Yang bungkus apa ni? Ikan? Ni ikan. Kita orang dah siap proses jadi keropok. Oh, ikan jadi keropok. Habis jadi tak beli ikan ni? Nanti boleh tengok kira duit tu. Oh, kira duit pula. Takut dia minyak tak cukup. Haa, pasal bawa itu tadi pun ngam-ngam ya. Oh. Tak ada bajet. Nanti malam tak minum kita. Dia tak air juga eh. Ha. Kopi Johor ni sedap. Kopi Johor sedap. Okey, okey. Ini dia suasana. Nak menyambut pilihan raya negeri. Tu. Sekarang kita di Kuala Sedeli. Tanjung Sedeli kecil eh. Sedeli kecil. Dia ada besar, dia ada kecil eh. Ha, itu dia. Vespa. Ha, jalan jauh. So, minum lagi. Kita try roti canai Sedeli. Sampai mana tuan? Desa Aru. Hard Rock. Kita bermalam di sini. Oh, terbaiklah Abang Pai kita bermalam di sini. Hmm. 138 kilo. Ha. Tak isi je. Masak. Iya. Ani kena duduk tengah. Duduk tengah. Tak apa eh. Duduk tengah. Oh, duduk tengah. Ada pula gaya-gaya dia.
kelihatan di sana pantai Desa Ru. Sekarang kita berada di Lotus Desa Ru. Apartment dengan tempat water tempat. Itu dia. Wah, nampak coconut water nama dia. Semangat riang gembira budak-budak tu pagi. Early morning. Okey, sekarang kita nak bergerak pulang daripada Lotus Desa Ru. Itu dia Abang Pai. Dah siap check out. So sekarang kita gerak pelan-pelan. Okey, bagi laluan. Okey, terima kasih. Nah, itu dia Abang Dragon. Abang Jim, jom mari pelan-pelan. So kita keluar. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words like silent raindrops fell and echoed the wells of silence. The people bowed and prayed to the neon god they made, and the sign flashed out its warning in the words that it was forming. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, tenement halls, whispering of silence. Aus berhenti sekejap tempat rehat Kulai, beli Nescafe dengan karipap King Kong ni. Ini ada geng Vespa. Ini member-member dia baru sampai. Assalamualaikum. Ni mana kau jumpa lampu ni? Memang original. Model dia. Oh, model dia. Aku ingat kau buat lain. Tengah record ke, bang? Ha? Tengah record kan? Okey. Nanti boleh masuk YouTube. Ni ada lagi. Wah, isi memang skuter ramah ni nama dia. Ada, bang.
Ada event malam ah. Ha. Oh, lima move fast. Okey. Mak oi, Jibril corner takut aku. Mana? Ha? KL Mersing Jasaru ni balik ah. Tu dengan member. Ha. Orang tua gila. Tukar. Asyik bo- nak rasa motor kecil pula. So, ini hentian terakhir ya, sebelum kita bergerak pulang. Mengakhiri Vespa scooter ride. So, of course lah Vespa dulu. Okay, Mike. Okay. Honda ADV 1.0, okay, Mike. So, is it gonna be the first and the last, or there will be another ride after this? Most probably lah. Wait for the border open lah. Dengar tu. So, nampaknya. I see my friend Faizal very boring. Very boring eh? Faizal. Okay, Abang Fai. So, ada apa-apa nak kata? Next ride, mana Betong? Bunyi macam tak nak aje Betong dekat sangat pun. Pasal speed dia tak dapat, dia yang marah. Lepas ni dia tukar puli. Dia tukar puli. Bukan tak nak. Dia nak you suruh tukar motor dulu. Aduh. Okay lah, after this kita cuba dapatkan yang 300cc apa, Lambretta. Kita try Lambretta. So Abang Jim, ada apa-apa nak cakap? Buat masa ni tak ada lah. Baru masa ni tak ada lah. NMAX apa? Cemerlang. Pinggang sedikit patah. Pinggang patah. Patah. Abang Zon, pinggang bengkok. Nak cakap bengkok tak bengkok lah. Ni apa punya cerita ni. Motor besar-besar pergi parking rumah. Bawa motor kecil tu, motor mainan pergi jalan jauh-jauh. Apa? Motor besar buat pameran. Sayang nanti calar. Tapi satu yang paling best kan? Biasa tuan minyak RM30. Kali ni sekali sini RM3 macam tak habis duit. Sampai juga mesin. Sampai overflow. Overflow. Saru sampai. Sampai you sekali dekat tu. Okay, macam-macam cerita ada. Okay. Terima kasih pada semua yang menjayakan ride skuter kita ni. Unsunkerable. Kita berjaya juga mengakhirkannya. Okey, pada semua, terima kasih dan tahniah kepada diri anda. Okey, right. Sampai berjumpa lagi di next ride. Sekian, terima kasih.